Terima kasih Dato' Yang Di-Pertua. Izinkan saya menjawab soalan ini bersekali dengan dua soalan yang lain pada hari ini, iaitu soalan nombor 24 oleh Yang Berhormat Lumut dan soalan nombor 30 oleh Yang Berhormat Puchong, kerana ianya menyentuh perkara yang sama, iaitu mengenai masalah pemanduan di bawah pengaruh alkohol. Dato' Yang Di-Pertua, untuk makluman Yang Berhormat, isu berkaitan dengan kemalangan maut yang disebabkan oleh pemandu yang memandu di bawah pengaruh alkohol adalah suatu perkara yang amat dipandang serius oleh kerajaan, khususnya Kementerian Pengangkutan. Seperti umum mengetahui, kebelakangan ini kemalangan maut melibatkan pemandu mabuk semakin kerap berlaku dan dilaporkan dalam media masa. Sekiranya perkara ini tidak ditangani dengan serius, ia akan membawa kesan yang amat negatif kepada orang ramai dan pengguna jalan lain yang tidak bersalah. Sumbangan itu, Jemaah Menteri pada 24 Jun 2020 telah pun bersetuju secara dasarnya untuk meminda Seksyen 41 hingga 45 secara khusus untuk kesalahan memandu di bawah pengaruh alkohol, dada, memandu secara melulu. Pindaan ini bertujuan untuk menjadikan satu bentuk deterrence dan pengajaran kepada orang ramai supaya mematuhi semua peraturan jalan raya. Ketiga-tiga komponen hukuman akan dipinda, termasuklah kadar denda, tempoh penjara dan tempoh penggantungan lesen memandu kenderaan. Berdasarkan kepada keputusan Jemaah Menteri tersebut, Kementerian Pengangkutan akan meminda Seksyen 41 hingga 45 Akta Pengangkutan Jalan 1987, dan Jabatan Peguam Negara telah menyemak draft rang undang-undang Pengangkutan Jalan Pindah 2020, dan draft RUU ini akan dibentangkan untuk persetujuan Jemaah Menteri pada 17 Julai 2020 dan seterusnya untuk dibentangkan di Dewan Yang Mulia ini pada sesi kali ini. Selain daripada pindaan hukuman, kerajaan juga akan meminda had kandungan alkohol yang dibenarkan supaya selaras dengan piawaian yang disyorkan oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO, iaitu daripada 35 mikrogram alkohol dalam 100 ml nafas, 80 mg alkohol dalam 100 ml darah ataupun 107 mg alkohol dalam 100 ml air kencing kepada 22 mikrogram alkohol dalam 100 ml nafas, 50 mg alkohol dalam 100 ml darah atau 67 mg alkohol dalam 100 ml air kencing. Untuk makluman ahli-ahli Yang Berhormat, Kementerian Pengangkutan telah melaksanakan satu soal selidik atas talian mengenai perkara ini, iaitu daripada 21 Mei 2020 hingga 4 Jun 2020 yang lepas. Berdasarkan kepada dapatan kajian, sebanyak 345 ribu responden telah menyertai soal selidik ini. Hampir 97% responden memberi maklum balas yang positif dan bersetuju bahawa kuantum hukuman sedia ada tidak memadai. Sebagai contoh, seramai 324,489 orang, iaitu 94% responden bersetuju agar kadar hukuman penjara, denda dan tempoh hilang kelayakan lesen memandu ditingkatkan ke atas pemandu yang disabitkan kesalahan memandu ketika berada di bawah pengaruh alkohol bagi memberi kesedaran kepada umum dan keinsafan kepada pesalah. Berkenaan dengan cadangan mengenakan hukuman mati bagi kesalahan menyebabkan kematian akibat daripada memandu di bawah pengaruh alkohol, Kementerian Pengangkutan berpendapat kes melibatkan pemandu mabuk perlulah mengikut lunas undang-undang yang sedia ada. Jika kandung keseksaan Akta 574 digunakan untuk menjatuhkan hukuman mati, ia perlu dibuktikan di mahkamah bahawa pemandu mabuk tersebut mempunyai niat untuk membunuh melampaui keraguan munasabah, beyond reasonable doubt. Memang kita geram, tetapi kita tidak boleh mengambil tindakan secara melulu supaya pemandu mabuk ini tidak terlepas daripada tindakan undang-undang yang sewajarnya. Maka Kementerian Pengangkutan telah mengambil keputusan untuk meminda seksyen-seksyen, termasuklah had kandungan alkohol, supaya seorang itu yang memandu melebihi had-had tersebut akan dikenakan hukuman yang jauh lebih berat. Maka Kementerian Pengangkutan berharap agar pindaan yang dicadangkan kali ini dapat mendidik, mengubah sikap semua pengguna di atas jalan raya. Perkara ini sekaligus bertujuan membendung berlakunya kesalahan memandu di bawah pengaruh alkohol, dadah dan juga memandu secara melulu dalam menjaga keselamatan pengguna jalan raya di Malaysia secara keseluruhan. Dalam masa yang sama, Kementerian Pengangkutan berpendapat bahawa selain daripada langkah-langkah undang-undang
program kesedaran dan juga pendidikan perlu juga digandakan. Sebagai contoh, Kementerian Pengangkutan giat menggalakkan program pencegahan memandu di bawah pengaruh alkohol seperti melaksanakan konsep designated driver serta penggunaan kenderaan perkhidmatan awam seperti taksi dan e-hailing. Dengan adanya usaha-usaha holistik ini, Kementerian Pengangkutan berharap isu dapat ditangani untuk menjaga kepentingan dan keselamatan semua pengguna jalan. Terima kasih. Terima kasih. Sila Arau, soalan tambahan pertama. Satu minit. Kepada Datuk Seri, yang dipertua, ucapan yang cukup, ini jawapan yang cukup bernas. Terima kasih kepada Kerajaan Perikatan Nasional yang begitu committed untuk menyelesaikan, untuk menangani masalah isu pemandu mabuk. Tapi Yang Mohamad, boleh tak bagi sedikit gambaran apakah hukuman yang dijangka dikenakan di bawah cadangan RU33 ini untuk membolehkan rakyat mendapat gambaran awal sebelum kita buat, lepas tu kita pindah lagi dan sebagainya. Oleh kerana Yang Mohamad telah memaklumkan bahawa kita tidak mahu meminda kanun kesiasaan, walaupun ada negara berbuat demikian, yang demikian rupa seperti Perancis dan lain-lain lagi, mereka buat apa di bawah kanun kesiasaan, pindah ke kanun kesiasaan. Tapi untuk Yang Mohamad ni, cuba bagi gambaran sikit. Sebelum undang-undang diperkenalkan, orang sudah takut untuk memandu dengan mabuk. Sila Menteri. Terima kasih Yang Mohamad Arau atas soalan yang agak bernas ini. Seperti mana yang saya maklumkan tadi, kita telah mendapat persetujuan secara prinsip daripada Kabinet. Dan pada minggu ini kita akan membuat endorsement terhadap draft undang-undang. Dan saya setuju, saya boleh memberi sedikit gambaran kepada Yang Berhormat apa yang akan dipindah dalam rang undang-undang kali ini. Sudah tentunya dari segi tempoh penggantungan lesen, kadar denda dan hukuman penjara akan kita kenakan. Dan hukuman penjara itu untuk kesalahan tertentu seperti membawa maut, ianya adalah satu penjara atau hukuman yang mandatory. Itu nombor satu. Dan saya bagi contoh lagi, saya ada 5 seksyen itu. Seksyen 44. Kalau kesalahan, kalau ikut apa yang ada sekarang, hukuman ke atas kesalahan di bawah seksyen 44 berkaitan dengan kesalahan memandu semasa di bawah pengaruh minuman yang memabukkan atau dadah menyebabkan kecederaan kematian, ianya tidak ada perbezaan kalau ikut undang-undang kali ini. Tapi dalam seksyen 44 kali ini, kita akan memasukkan, bezakan kalau suatu kemalangan itu mabuk maut dengan membawa kecederaan, dia akan dikenakan hukuman yang berlainan. Jadi lebih berat kalau ianya membawa maut dalam suatu kemalangan. Jadi di bawah seksyen 44 yang baru, kita sudah mencadangkan, sebagai contoh, kadar penjara maksimum ditetapkan pada masa ini ialah 10 tahun. Dengan pindaan kali ini, ia akan ditingkatkan kepada 15 tahun dan untuk kesalahan pertama, dan 20 tahun jika disabitkan kesalahan bagi kesalahan yang berikut. Dan kadar denda yang dicadangkan untuk dinaikkan daripada maksimum RM20,000 sekarang kepada RM100,000 untuk kesalahan pertama, dan untuk kesalahan yang berikutnya, kedua, dia akan dikenakan denda RM150,000. Tempoh penggantungan lesen juga dicadangkan dinaikkan daripada 10 tahun kepada 20 tahun. Jadi selain daripada ini, Seksyen 45A juga memandu atau menjaga kenderaan motor dengan kepekatan alkohol melebihi had, hukuman penjara akan dicadangkan untuk dijadikan sebagai satu hukuman mandatory kepada mereka yang disabitkan kesalahan di bawah seksyen ini. Ini bermaksud kita serius. Amaran kita ialah, kalau sudah mabuk ataupun mengambil alkohol, jangan memandu. Dan kita tak mencabuli hak orang lain untuk minum. Tetapi bila dah minum, jangan bawa. Ini akan memudaratkan orang lain. Jadi amaran kita ialah, dan mesej kepada rakyat ialah, kali ini kita committed, kita nak pastikan kita menjaga keselamatan orang lain. Terima kasih. Terima kasih, Menteri.